سبحانه وتعالى نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة ويهديهم إليه صراطا مستقيما. صدق الله العظيم. Ayat 175 surah An-Nisa. Dan adapun orang-orang yang beriman dengan kepada Allah dan berpegang teguh kepadanya dan berpegang teguh dengannya, yakni kepada ajaran Al-Quran ini, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan memasukkan mereka ke dalam rahmatnya dan limpah kurnianya, dan Allah akan menunjukkan mereka ke jalan yang lurus, yakni jalan Islam yang membawa keredaan, mencapai keredaannya. Ayat ini menceritakan tentang orang yang beriman, yakni percaya, yakin kepada Allah, bukan sahaja percaya, bahkan dia berpegang. Apa makna berpegang? Perkataan al-i'tisam ni makna dia berpegang. Dulu-dulu orang Arab guna perkataan ini untuk berpegang. Al-i'tisam makna al-istimsak ataupun at-tamassuk, berpegang dengan sesuatu yang menyelamatkan seseorang daripada mala bahaya. Orang yang nak jatuh dalam telaga, ataupun orang yang jatuh dalam laut, maka dia perlukan pertolongan orang atas. Lalu orang atas tahu tali, maka dia pegang tali itu, orang pun tarik dia naik. Jadi seseorang yang duduk dalam telaga ataupun duduk dalam laut, apabila dihantar sesuatu yang menyelamatkan dia daripada lemah dalam telaga, lemah dalam laut, maka dia berpegang kepada sesuatu itu. Dalam laut mungkin ditauk tali, mungkin ditauk pelampung, maka selamatlah dia daripada mati kelemasan. Jadi tali yang diumpamakan itu merupakan tempat dia berpaut dan berpegang untuk menyelamatkan dirinya daripada kebinasaan. Lalu perkataan ini juga digunakan dalam Al-Quran ketika menceritakan ayat yang lain yang kita baca hari itu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, berpeganglah kamu dengan tali Allah dan jangan kamu berpecah belah. Dalam ayat ini pun dia kata wa'tasamu bihi, berpegang mereka itu dengannya, sama ada dengan Allah ataupun dengan ajaran Allah. Orang yang beriman dan berpegang dengan ajaran Allah Subhanahu wa ta'ala akan menyelamatkan dia. Fasayudkhiluhum, keimanan dan pegangannya itu akan menyelamatkan dia. Dalam hadis yang lain, taraktu fikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitab Allah wa sunnati. Hadis itu kalau tak silap riwayat Imam Malik dalam kitab Al-Muwatta. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara di mana kamu tidak akan sesat selama kamu berpegang dengan keduanya. Perkataan berpegang itu
suruh sebagaimana kita berpegang dengan sesuatu yang kukuh untuk menyelamatkan kita daripada berbahaya. Kita naik bah penuh, kita berdiri saja tak cukup, kena pegang tiang, pegang atas. Tidak, bah tu berat, kita jatuh. Jangan kita berpegang dalam kita naik kereta api, naik bah, dengan kita berpegang sesuatu nak menyelamatkan kita daripada bahaya, mudah-mudahan kita tak jatuh. Kita bawa motor, bawa gerek, kena pegang ke handle. Kalau tak pegang, terbalik motor kita. Kita bawa kereta, kena pegang steering dan kona mengikut arah yang selamat. Tak kona kereta kita terjun sungai. Maka Allah Subhanahu wa taala buat perumpamaan seperti mana kita berpegang kepada tali sewaktu kita duduk dalam gaung. Untuk tarik, ada orang tarik kita naik atas daripada kita mati dalam tu. Maka diumpamakan ajaran Allah ni sesuatu yang perlu dipegang. Apabila kita dah beriman dengan Allah dan kita nak berpegang dengan ajaran Allah, sudah tentu suasana yang kita hadapi kadang menggembirakan dan kadang menyedihkan. Sayyiduna Ali karramallahu wajhah berkata, ad-dahru yaumani, yaumun laka wa yaumun alaika. Hari yang kamu jumpa tu, daripada kamu beranak, kamu dilahirkan sampai mati, tak ada apa lain melainkan 2 hari saja. Satu hari yang menguntungkan kamu, satu hari yang merugikan kamu. Satu hari yang menggembirakan kamu, satu hari yang menyedihkan kamu. Maksudnya ada masa kita syok, gembira, ada masa kita sedih. Mungkin kita gembira pukul 7 pagi, kita sedih pukul 8 pagi. Kita sedih pukul 8 pagi, pukul 9 gembira balik. Mungkin hari Isnin kita sedih, hari Selasa kita gembira. Hari Selasa kita gembira, hari Isnin kita sedih. Sunnah Allah Subhanahu wa taala menjadikan manusia ada hari dia untung, ada hari dia rugi, ada hari dia sihat, ada hari dia sakit. Ada hari dia kenyang, ada hari dia lapar. Allah jadikan kita menghadapi 2 masa itu. Kerana manusia dia dijadikan oleh Allah kadang ketawa, kadang menangis. Allah berfirman dalam Al-Quran, huwallazi adhaka wa abka. Dia yang menjadikan kamu ketawa dan menjadikan kamu menangis. Satu masa Nabi SAW berjalan, para sahabat sedang berbual-bual. Lalu para sahabat gelak. Lalu Allah turunkan ayat itu. Bila sahabat gelak, Rasulullah SAW bersabda, "Lau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaitum katsira." Kalau kamu semua tahu apa yang aku tahu, nescaya kamu akan sedikit ketawa dan banyak menangis. Lalu ketika itu Allah turunkan ayat, huwallazi adhaka wa abka. Allah jadikan manusia ketawa dan menangis. Dalam tafsir Al-Qurtubi dikatakan ada sejenis binatang yang Allah wujudkan dia seumur hidup ketawa, tak pernah menangis. Ada sejenis binatang yang lain Allah jadikan dia seumur hidup menangis, tak pernah ketawa. Tapi manusia diberikan dua-dua. Ada masa kita gelak, ada masa kita riau. Ada masa kita ketawa, ada masa kita menangis. Ada masa kita sihat, ada masa kita sakit. Ada masa kita gembira, ada masa kita sedih. Cuma bila kita sedih, kita diajak berdoa supaya dihilangkan kesedihan itu.
Allahumma adhhib anni al-hamma wal hazan. Ya Allah, hilangkan daripada aku perasaan sedih. Doa ketika sapu muka lepas mayang. Ketika kita marah, doa hilangkan sifat marah. Orang yang suka pemarah, diajak doa hilangkan sifat marah. Nabi SAW ajak kepada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, Allahumma adhhib ghaidha qalbi wa ajirni min mudhillatil fitan. Allahumma ajir qalbi, Allahumma adhhib ghaidha qalbi. Ya Allah, hilangkan sifat suka marah dalam hati aku. Wa ajirni min mudhillatil fitan, dan lindungi aku daripada fitnah-fitnah yang menyesatkan. Doa ini disebut dalam kitab Al-Jami' As-Saghir. Kalau tak silap, Al-Habib Abdul Qadir As-Saqaf rahimahullah suruh baca sehari 7 kali. Pagi-pagi waktu subuh, tiap-tiap pagi baca 7 kali dia kata, supaya kita tak cepat pongoi, tak cepat marah. Allahumma adhhib ghaidha qalbi. Ya Allah, hilangkan daripadaku perasaan marah yang ada dalam hatiku. Wa ajirni min mudhillatil fitan, dan lindungi aku daripada terlibat dengan fitnah-fitnah yang menyesatkan. Jadi ada masa kita gembira, ada masa kita sedih. Ketika sedih, minta jauh daripada benda sedih. Ada masa kita menghadapi suasana kita suka, kadang-kadang kita tak suka. Allah Subhanahu wa taala mendatangkan matahari. Manusia bergerak di bawah matahari. Mungkin tengah padang pasir, mungkin dia buat bendang tengah bendang, dia kena duduk tengah panas. Ada ketika dia nak berehat daripada panas, maka dia cari tempat berteduh. Tiba-tiba dia nampak satu pokok, dia pergi berteduh. Allah Ta'ala jadikan panas, Allah Ta'ala jadikan suasana untuk dia menyejukkan kepanasan dia. Tengah padang pasir, jumpa pokok, berehat bawah pokok. Tak panas keseluruhan, tapi ada masa dia berteduh di bawah sesuatu pokok yang rimbun, yang juga diciptakan oleh Allah. Allah cipta panas matahari, Allah cipta pokok yang rimbun untuk kita menyejukkan suasana panas yang kita hadapi. Ada ketika yang lain turun hujan. Allah ciptakan hujan, turunkan hujan. Bila kita tengok hujan nak turun ataupun hujan sudah turun, kita tak mau kita kena hujan ataupun kena berterusan, maka kita sediakan ataupun beli payung. Payung itu menghindarkan kita daripada panas, daripada hujan, sebagaimana pokok yang rimbun menghindarkan kita daripada panas. Siapa yang cipta panas? Allah Ta'ala. Siapa cipta pokok yang rimbun untuk kita berteduh di bawah pokok itu seketika ketika panas? Allah Ta'ala. Siapa cipta hujan? Allah Ta'ala. Siapa reka payung untuk menghindarkan kita daripada kena hujan? Manusia. Siapa yang bagi otak ke manusia sehingga dia boleh fikir, boleh buat payung? Allah Ta'ala. Kesimpulan dia, Allah jadikan panas, jadikan teduh, jadikan hujan, jadikan penghindar daripada kena hujan. Kesemuanya itu datang daripada musabbibil asbab, pemberi sebab yang membawa manfaat kepada manusia. Bila kita haus dan dahaga, Allah ajak kita nak hilang dahaga, cari segala hayang untuk kita minum. Siapa yang bagi kita dahaga? Allah Ta'ala. Siapa yang ajak kita nak bagi hilang dahaga kena minum air? Allah Ta'ala bagi akal kepada manusia.
Maka orang yang cerdik ketika dia bertemu dengan sesuatu sebab, dia berpegang dengan pencipta sebab itu dan pewujud sebab itu. Dia berlindung dan berpegang kepada, aku sakit makan ubat, tapi yang bagi aku lega, yang ajak orang buat ubat ialah pencipta. Nabi Ibrahim berkata dalam suratul Syu'ara, wa idza maridtu fahuwa yashfin. Apabila aku sakit, dialah yang menyembuhkan aku. Bukan doktor, doktor itu berusaha, ubat juga usaha. Jadi diajak kepada kita berpegang kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ulama kata, iyyaka ayyuhal mu'min an taghtarra bil asbab wa tansa musabbibal asbab. Orang beriman diajak jangan tertipu dengan sebab yang wujud dan lupa kepada pemberi sebab. Bila kita minum kenyang, kita haus dahaga, kita minum kenyang, kita rasa bagusnya air ni bagi aku hilang dahaga, tapi kita lupa siapakah yang menghilangkan dahaga dan menciptakan air dan bagi otak kita untuk cari air untuk kita minum. Maka Allah Subhanahu wa taala mengajak orang beriman berpegang dengan aku ketika senang, ketika susah. Bila dia senang, dia pegang dengan senang ni aku bagi, maka dia bersyukur. Bila dia susah, dia nampak susah tu aku uji, maka dia bersabar. Syukur dan sabar itu mengundang rahmat dan kelebihan dan berada di dalam siratal mustaqim yang kita baca pada ayat 175. Maka orang beriman dia baik sangka dengan Allah. Selama mana sesuatu itu datang daripada Allah, panas ke, hujan ke, haus ke, hilang haus ke, lapar ke, kenyang ke, senang ke, susah, selama mana ianya datang daripada musabbibul asbab, kalau aku senang, aku tak tertipu dengan kesenangan aku ini, tak ego dan belagak dengan kesenangan aku ini, kerana ia datang daripada Allah untuk menguji aku. Kalau aku susah, aku tak putus asa dengan kesusahan aku, kerana dia datang daripada Allah untuk menguji aku. Kerana kadang-kadang datang kepada seseorang satu perkara yang zahirnya nampak buruk, tetapi sebaliknya jadi baik. Kadang-kadang seseorang yang bertemu dengan sesuatu yang zahirnya nampak baik, sebenarnya sebaliknya jadi buruk. Kadang-kadang kita demam, kita nampak tak elok. Bila kita mengaji, oh demam tu memang tak elok. Tetapi di sebalik demam itu, kalau dihadapi dengan tabah dan sabar, gugur dosa, dapat pahala, naik darjat, dekat dengan Allah, mudah masuk syurga. Menyebabkan kita hanya berusaha berubat dan berdoa, kita pantang, tetapi kita mengharapkan di sebalik masalah yang kita hadapi itu, kita dapat janji-janji yang disebutkan dalam hadis. Janji pertama, sesuatu yang menjadikan manusia gugur dosa kita. Janji kedua, sesuatu yang menyusahkan kita dapat pahala. Janji ketiga, sesuatu yang menyusahkan kita menaikkan darjat. Janji yang keempat, siapa sabar di atas kesusahan dapat syurga. Seorang perempuan yang sakit teruk pergi jumpa Rasulullah, ya Rasulullah, inni la usra, saya sakit teruk, doalah kepada Allah supaya saya sembuh. Maka Rasulullah bersabda, kalau kamu mau, aku berdoa supaya kamu sembuh. Dan kalau kamu mau, kamu tak sembuh, tapi kamu boleh masuk syurga. Rasulullah bagi dua pilihan. Pilihan pertama, kamu tidak sembuh, aku doa bagi sembuh, tapi syurga belum tentu. Mungkin dapat, mungkin tak dapat. Pilihan kedua, kamu tak sembuh,
tapi confirm masuk syurga dengan sebab penyakit ini. Maka dia pilih yang kedua lah. Dia kata, saya nak masuk syurga, cuma tolong doa kalau saya sakit pula, jangan sampai kesakitan itu menyebabkan aurat saya terdedah kepada orang lain. Bahasa kita sakit apa? Sakit sawan ke apa? Aku kerajin kena penyakit tu ya Rasulullah, kata perempuan tu. Hadis tu kita baca dalam bab Sabang itu. Zahirnya nampak penyakit, di sebalik penyakit itu mendekatkan pesakit itu kepada Allah. Kerana dia berpegang dengan janji Allah. Dia tak putus asa, dia tak tension. Dia harap, dia baca doa banyak-banyak, doa dapat pahala. Dia kawal diri dia jangan sampai kena penyakit, dapat pahala. Kalau dia sakit dah, dia pantang, dapat pahala. Dia makan ubat, dapat pahala. Dia pergi beratok tempat ubat, dapat pahala. Semua tu jadi pahala kerana menyusahkan dia. Ma yusibul mu'mina ataupun ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala ghammin hatta syaukatu yushakuha. Tidak menimpa seseorang muslim, seorang mukmin itu sesuatu yang menyedihkan dia, seperti penat, seperti sakit, sehingga kan satu duri yang menusuknya, melainkan ia merupakan kafarah, penghapus dosa dia, pengangkat darjat dia, penambah pahala, penyebab dia mudah masuk syurga. Kita nampak yang tu boleh gagah sabar, walaupun kita sedih menghadapi suasana kita tak suka. Dan Allah jelas dalam Quran terang-terang, asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Kemungkinan kamu benci sesuatu, sebenarnya kamu benci itu lebih baik bagi kamu. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Dan boleh jadi kamu suka sesuatu, sebenarnya hak kamu suka itu lebih buruk pada kamu. Sa'labah benci kepada kefakiran, suka kepada kekayaan. Rasulullah kata, kamu tak sesuai kaya. Nak juga, minta bagi kaya juga. Kaya-kaya sungguh jadi jahat. Masa dia susah, sembahyang 5 waktu jemaah tak tinggal. Masa dia kaya, zakat tak buat keluar. Susah jalan ke syurga, kaya masuk neraka. Ada orang masa susah, kayu gerek pergi masjid, pergi surau, dengar orang mengajak. Mayang jemaah, berdoa bagi senang. Dapat projek, jadi kaya, tak pergi masjid dah, bawa kereta mahal, pergi berhenti padang golf. Masjid tak pergi, main golf sampai tak mayang Jumaat. Masa susah, kenal Allah Ta'ala, dekat diri pada Allah, doa bagi senang. Masa senang, orang duduk sembahyang Jumaat, dia duduk main golf. Dia bukan orang belah ni, belah London, belah jauh-jauh. Susah kayu gerek pergi masjid, senang bawa kereta tinggal masjid. Masa susah, baik dengan kita. Bila dia pangkat naik pangkat, jahat dengan kita. Kawan tu masa tak pegang jawatan, jumpa aku bagi salam. Lah ni dia jadi wakil rakyat, jadi YB, jumpa aku tak mau kawan aku dah. Dulu kecil-kecil dia main aku. Kadang-kadang jawatan itu menyebabkan seorang tu dimurkai oleh Allah, dibenci oleh manusia. Kerana dia tak melihat ia adalah ujian Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah sebut dalam Quran, asa an takrahu syai'an, boleh jadi kamu benci satu benda, wa huwa khairul lakum, benda kamu benci itu sebenarnya lebih baik bagi kamu. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum, dan boleh jadi kamu suka sesuatu, sebenarnya benda kamu suka itu lebih buruk bagi kamu.
Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah Maha mengetahui, kamu tak tahu. Ayat berapa? Ayat 216 surah Al-Baqarah. Muka surat 34 sebelah kiri atas sekali. Ayat ni ajak kat kita, kadang-kadang kita tak suka sesuatu, sebenarnya dia lebih baik. Kalau kita orang beriman, tapi kadang-kadang masa kita menghadapi susah tu, kerja nak berkeling orang. Covid tak hilang-hilang, kita berkeling dalam grup WhatsApp hari-hari kadang-kadang. Patut dapat pahala kerana kita menghadapi kesusahan, jadi berdosa pula. Hang kata kat aku kata kat hang ni tak erti sebenarnya kena hak ni. Hak betulnya hak ni bukan hak nu. Kita duk penek pendapat kita betul, kawan kita tak betul, kita berkeling dengan dia. Akhirnya hak nak dapat pahala jadi berdosa. Allah datangkan ujian nak bagi pahala kepada orang beriman. Tapi kita lupa itu ujian Allah, kita duk berkeling sama-sama kita. Kerja kita kawal diri jangan kena, kerja kita berdoa supaya Allah hilangkan, kerja kita patuhi SOP sebagaimana yang sepatutnya, pencegahan, rawatan, doa dan munajat kepada Allah, mayang hajat, baca, semua tu jadi pahala kat kita. Oh, saya doa hari-hari tak mau hilang ni. Ulama kata kalau kamu doa cukup syarat mesti mustajab. Cuma masa nak mustajab bila tu kerja Allah, bukan kerja kamu. Kalau kamu berdoa cukup syarat, doa kamu mesti mustajab. Minta terus Allah Ta'ala makbul. Cuma masa mana dia nak bagi hak kamu minta tu, itu masa menurut kehendak dia, bukan kehendak kamu. Kehendak kita doalah dapatlah. Kehendak Allah doalah dia tak mau bagilah. Dia nak bagi bila, serah pada dia. Kerja kita doa hari-hari. Nabi SAW pesan kalau takut kena penyakit, baca doa, Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal juzami wal jununi wa min sayyi'il asqam. Doa tu dalam kitab azkar, ada diulang dalam TV, dalam radio. Hari-hari kita baca supaya Allah hindarkan kita dari segala penyakit. Allahumma inni a'udzubika minal barasi, ya Allah ya Tuhanku, sesungguhnya aku berlindung denganmu daripada ditimpa penyakit sopak. Kalau untuk ramai, Allahumma inna na'udzubika. Allahumma inna, ya Allah ya Tuhan kami, sesungguhnya kami na'udzubika berlindung dengan Engkau, minal barasi daripada ditimpa penyakit sopak, wal juzami dan penyakit kusta, wal jununi dan penyakit gila. Sopak tak mau, kusta tak mau, gila pun tak mau. Gila dia hantar pergi Tanjung Rambutan. Tak hantar Tanjung Rambutan, dia biar melilau orang seorang-seorang. Tak mau, gila tak mau. Wa min sayyi'il asqam, ujung dia daripada segala penyakit yang buruk, yang kronik, yang berat. Di situ masuk COVID-19. Ditulis doa hindar daripada COVID-19. Ujung tu ada situ. Supaya kita dijauh daripada segala penyakit yang berat, termasuk penyakit yang kita bimbang. Kita minta Allah segera hilangkan wabak. Bukan kita saja berdoa, satu dunia berdoa. Tak hilang juga. Kerja kita berdoa, kerja kita mencegah, kerja kita mengawal. Semua tu Allah janji nak bagi pahala. Gugur dosa, tambah pahala, naik darjat. Yang boleh menghilangkan pahala, kita duk cari pasal yang berkeling orang. Timbul isu, hang kutukku, kutuk hang. Tang menghadapi suasana, dapat pahala. Tang berkeling orang, jadi dosa pula. Maka kerja kita beriman kepada Allah, kerja kita beramal menurut kehendak Allah. Ulama kata
pisau itu tajam, pisau yang tajam menyukakan kita kerana kita mudah nak potong sayur untuk masak makan, tapi silap guna dia boleh melukakan tangan kita. Ubat yang pahit kita tak suka, tapi bila kita guna telan ubat yang pahit, menyembuhkan sakit kita. Pisau yang tajam kita suka, silap guna, melukakan kita. Ubat yang pahit kita tak mau, tapi kalau kita guna juga, menyembuhkan sakit kita. Ubat pahit kita tak suka, di sebalik pahit itu ada penawar. Pisau yang tajam kita suka, di sebalik suka itu bahaya kat kita. Sama dengan handphone. Handphone yang mahal kita suka, macam-macam boleh buh dalam tu, tapi silap guna masuk neraka. Apabila handphone tu guna untuk buat dosa, tulis yang dosa, tengok yang dosa, lepas tu masuk dalam grup cakap yang dosa, masuk tengok buka FB buat dosa, hak sepatutnya jadi pahala tukang jadi dosa. Sepatutnya pi ke syurga, pi jadi masuk ke neraka. Kerana pengguna tu guna tak betul. Kereta kita suka, bawa pergi masjid jadi pahala, bawa pergi tikan nombor ekor jadi dosa. Mata yang terang kita suka, tengok Quran dapat pahala, tengok yang Allah haram jadi dosa. Tinggal duduk kat kita, aku nak pergi dengan benda yang Allah bagi ni, dekat dengan dia ke jauh dengan dia? Seorang ulama nama Imam Al-Junaid rahimahullah. Dia rajin sembahyang tahajud. Orang pergi kata ke dia, tak sadut sembahyang lah, lama-lama sangat. Dia kata, ini tariq, jalan yang aku berpegang yang mendekatkan aku kepada Allah. Dah aku dapat jalan dekat pada Allah, buat apa aku duk pilih jalan menjauhkan aku pada Allah Ta'ala? Aku tak mau cari jalan yang menjauhkan aku daripada Allah, kata Imam Junaid rahimahullah. Mengajar kepada kita jalan dekat pada Allah tak boleh tinggal. Sembahyang tahajud, sembahyang jemaah, baca Quran, mengaji, jaga, jauhi dosa. Semua tu jalan dekat dengan Allah. Bila tinggal, akan datang benda yang berbahaya, menjauh pada Allah Ta'ala. Jadi ada ulama kata pisau yang tajam itu mudarat, silap guna boleh luka, tetapi handphone itu lebih mudarat daripada pisau. Kerana silap guna jadi dosa, jauh pada Allah, Allah murka. Tinggal kita nak mengaji, nak muhasabah diri kita. Aku guna ni Allah redha ke Allah murka? Kita dengan Allah Ta'ala saja. Aku guna mata ni Allah Ta'ala redha ke murka? Aku guna jari ni tulis Allah suka ke Allah benci? Aku masuk dalam grup ni baik-baik dengan kawan ke berkeli dengan kawan? Aku hantar tulisan yang aku tulis dalam Facebook ni menyebabkan Allah dekat aku dengan Allah ke jauh dengan Allah? Bersatu aku dengan masyarakat ke berpecah dengan masyarakat? Duk di kita. Tinggal kereta kita nak bawa, nak pergi masjid kan, nak pergi tempat haram. Bawa kereta pergi masjid dapat pahala, bawa kereta pergi disko kelab malam buat dosa tu jadi dosa. Tinggal driver kereta tu nak pergi kereta datang mana. Tinggal tuan mata tu nak tengok hak Allah redha ke Allah murka. Nak fikir hak Allah suka ke hak Allah benci. Nak buat sesuatu yang mendekat daripada Allah ke jauh pada Allah. Covid yang kita hadapi menjadikan kita dekat dengan Allah ke jauh pada Allah. Duk kat kita. Maka orang yang berpegang dengan Allah, bila dia duduk dalam senang, senangnya itu menjadikan dia bersyukur, dekat dengan Allah. Dia duduk dalam susah, susah dan menjadikan dia bersabar, dekat dengan Allah. Ulama kata, وَحَظِّي مِنَ الدُّنْيَا سَوَاءٌ لِأَنَّنِي رَضِيتُ بِحُكْمِ اللَّهِ فِي الْعُسْرِ وَالْيُسْرِ فَإِنْ أَقْبَلَتْ كَانَ الْجَزَاءُ عَلَى النَّجَا وَإِنْ أَدْبَرَتْ كَانَ الْجَزَاءُ عَلَى الصَّبْرِ.
Habuanku daripada dunia yang aku dapat duit, dapat rumah, dapat kereta, dapat mata yang terang, dapat telinga yang jelas, dapat akal yang waras, dapat handphone, dapat TV. Apa yang aku dapat sama. Kerana aku menjadi orang yang redha dengan hukum Allah ketika senang, ketika susah. Kalau dunia itu datang kepada aku syukur membawa kejayaan. Kalau dunia itu pergi daripada aku sabar membawa kejayaan. Aku nak sihat, Allah bagi sihat, aku syukur dengan sihat. Aku syukur dengan hati, syukur dengan lidah, syukur dengan anggota. Aku tak buat dosa dengan kesihatan yang Allah bagi. Aku buat pahala. Kalau tak boleh buat pahala pun aku jauh daripada dosa. Maka aku sedang mendapat pahala yang baik. Benda dunia, kesenangan yang aku dapat menjadikan aku semakin tinggi darjat, mengundang rahmat, kelebihan dan jalan yang lurus yang kita baca dalam ayat ni. Sebaliknya aku sakit, aku tak mau sakit ni tapi kena juga. Tak mau suasana yang menjedihkan tapi kena juga. Aku sabar, aku tabah, aku berusaha menghilangkan dan mengawal diri daripada berterusan sebaik mungkin. Semuanya itu menyusahkan kita. Bila kita susah dalam sesuatu, menyedihkan kita, Allah janji gugur dosa, dapat pahala, naik darjat. Jangan kita hilangkan pahala hak kita dapat dengan sebab kita sakit, kita cari pasal menjadikan dosa. Sakit dia kerja marah kat orang. Bila dia sakit, kat misi dia marah, kat doktor dia marah, bini dia tolong jaga, bini dia pun kena marah. Sakit duk kat dia, orang lain semua kena marah. Nak dapat pahala sakit, dapat pahala. Duk marah ke orang, dapat dosa pula. Dengan sebab dia tak tabah dalam menghadapi. Berapa banyak orang komen meluahkan kemarahan yang ni, dia lupa kepada hakikatnya datang daripada Allah. Yang Allah ajak kepada dia, kamu kena berpegang dengan aku dan jaga muamalah kamu dengan masyarakat. Karena kamu nak mati. Orang yang mudah masuk syurga mati membawa dua perkara. Yang pertama taqwa Allah, yang kedua husnul khuluq. Sahabat tanya Rasulullah, ya Rasulullah, orang mati ni nak masuk syurga, apakah yang paling banyak menyebabkan seorang itu masuk syurga? Wa qad su'ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an aktsari ma yudkhilun nas al-jannata faqala taqwallah wa husnul khuluq. Rasulullah kata yang menyebabkan manusia masuk syurga itu dua. Yang pertama bertakwa pada Allah, yang kedua berkelakuan baik. Apa juga suasana yang kita hadapi, sihat kah, sakit kah, senang kah, susah kah, kaya kah, miskin kah, isi dengan taqwallah wa husnul khuluq, mati masuk syurga. Kaya isi dengan tak takwa pada Allah, kelakuan buruk, masuk neraka, tak masuk syurga. Susah isi tak, masa dia kaya dia belagak dengan kaya, tak pergi syurga. Orang belagak Allah tak suka. Masa dia susah sampai tak semayang, duk cari makan, tak masuk syurga juga. Kaya tak masuk syurga, susah tak masuk syurga. Kerana kaya dengan susah diisi dengan derhaka kepada Allah, diisi dengan kelakuan yang buruk. Maka apa yang Allah bagi kat kita, isi dengan doa. Allah bagi handphone, guna handphone untuk meningkatkan takwa, untuk memperbaiki kelakuan kita jadi baik. Guna handphone untuk buat dosa, guna handphone untuk kelaku buruk, lingkup kita dengan handphone kita. Jawatan kita pun sama, suasana apa yang kita hadapi pun sama. Hak tu nak kena muhasabah diri. Allah bagi mata yang terang, aku tengok yang menjadikan takwa aku meningkat. Kelakuan aku baik ataupun takwa bertukar jadi dosa, maksiat, kelakuan jadi buruk. Makankah, minumkah, pakaiankah, pendengaраnkah, penglihatan, semua tu perlu diproses supaya kita menjadi insan yang bertakwa dan berkelakuan baik. Kalau insan yang berderhaka kepada Allah, berkelakuan buruk, apa kita dapat semua tak jadi, tak ada manfaat. Maka nak bagi jadi orang yang bertakwa dan husnul khuluq, Quran kata wa'tasamu bih, berpeganglah kamu dengan Allah, dengan ajaran Allah Subhanahu wa taala.
Jadi ulama buat contoh, benda menyukakan kita silap guna memudaratkan kita. Pisau yang tajam kita suka, potong bawang senang, potong sayur senang, silap guna kerat jari. Benda kita tak suka, ubat yang pahit kita tak suka, tapi kalau kita sakit, kita makan ubat yang pahit sekali telan, sabar sat dalam kepahitan yang ubat yang pahit, duk sat lega yang lama. Ubat yang pahit mendatangkan kesembuhan penyakit, pisau yang tajam yang kita suka silap guna mendatangkan mudarat luka tangan kita. Maka apa yang kita dapat, kita kena cek. Allah bagi mata ke aku tengok tu jadi takwa ke ataupun jadi dosa. Jadi kelakuan baik kan, jadi kelakuan buruk, aku boleh timbang dengan ilmu yang aku belajar. Begitu juga akal kita, begitu juga telinga kita, begitu juga hati kita, dan semua yang Allah bagi. Orang yang beruntung, amanu billahi wa'tasamu bih. Dia beriman dengan Allah dan berpegang dengan ajaran Allah dalam semua suasana yang dia jumpa. Hasilnya Allah jadikan dia orang yang Allah kasih dan sayang. Fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu. Allah bagi rahmat kepada dia. Hasilnya Allah muliakan dia. Wa fadlin, Allah bagi kelebihan, kemuliaan. Hasilnya wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima. Allah tunjuk orang perangai lagu ni, orang yang beriman dan berpegang dengan Allah kepada jalan yang lurus. Kita nak tiga-tiga ni. Nak rahmat, nak kelebihan, nak petunjuk kepada jalan yang lurus, maka kita kena jadi orang yang meningkatkan keimanan dan berpegang dengan ajaran Allah dalam semua suasana yang kita hadapi. Dalam semua keadaan yang kita dapat. Aku guna handphone untuk beriman dan berpegang dengan ajaran Allah. Aku guna kereta untuk beriman dan berpegang dengan ajaran Allah. Aku guna otak aku untuk meningkatkan keimanan dan berpegang dengan ajaran Allah. Aku guna telinga untuk mendengar sesuatu yang meningkatkan keimanan dan berpegang dengan ajaran Allah, untuk menjadikan aku tingkat takwa dan bertambah kelakuan baik. Kesemua yang Allah bagi kita guna untuk kebaikan, kita bertambah berkat. Yang kita doa pagi tadi tak saat baru baca, wa barik li fi ma a'taita, dalam doa qunut. Berkatlah untuk saya dalam segala sesuatu yang kau telah berikan kepada saya. Bagi nyawa-nyawa berkat, bagi keluarga-keluarga berkat, bagi handphone berkat, bagi kesihatan berkat, bagi akal berkat. Apa makna berkat? Bertambah kebaikan. Wa barik li, ya Allah berkatilah untuk saya, ya Allah tambahlah kebaikan untuk saya, fima, pada segala sesuatu, a'taita, yang engkau berikan kat saya. Saya nak semua yang saya dapat daripada engkau, duit kah, kawan kah, rumah kah, kereta kah, gerek kah, semua itu menambah kebaikan dan mendekatkan diri saya pada engkau, dapat redha engkau dunia akhirat. Tu maksud wa barik li fi ma a'tait. Kalau orang faham doa tu saja, siang hari dia akan usaha jadi baik sampai subuh pagi esok, kerana dia minta bertambah kebaikan. Orang baca saja tak faham, dia tak kira. Masa baca dia amin, wa barik lana fi ma a'tait. Lepas baca dia tak peduli baik ke jahat. Jadi orang yang beruntung ialah orang yang meningkatkan keimanan dan mengukuhkan pegangannya kepada ajaran Allah. Pasti Allah bagi rahmat, kelebihan dan menunjuk kepada jalan yang lurus. Panjang dah. Allah Ta'ala sebut dalam surah Muhammad ayat 17. Walladzina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Orang-orang yang berpegang dengan petunjuk Allah, Allah tambah lagi petunjuk yang lain, dan Allah Ta'ala kurniakan ketakwaan kepada mereka. Kalau kita tak pegang dengan petunjuk Allah, tekah pegang, tekah tak pegang, tekah baik, tekah jahat, tekah buat baik, tekah buat dosa, yang tu nak tambah tak boleh. Orang yang usaha duduk dalam pegang dengan petunjuk Allah, Allah bagi dua. Zadahum hudan, Allah tambah lagi petunjuk yang sedia ada kepada yang lebih tinggi. Wa atahum taqwahum, dan Allah bagi pada mereka ketakwaan. Ayat 17 surah Muhammad menjanjikan penambahan petunjuk dan penambahan takwa kepada orang yang
berusaha duk dalam berpegang dengan petunjuk Allah sesuai dengan hadis yang berbunyi man amila bima alima warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Hadis riwayat Imam Abu Nuaim di dalam Hilyatul Awliya. Barang siapa yang beramal dengan ilmu yang telah dia diketahui, Allah anugerahkan, wariskan, pusakakan, berikan kepadanya ilmu yang belum dia ketahui. Nanti kita sambung ayat berikutnya pada pertemuan akan datang. Wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.